Dalam pada itu, semua rakyat negara ini yang menyertai perhimpunan tabligh di Masjid Jamek Seri Petaling Ibu Negara bulan lalu diminta menghubungi pejabat kesihatan daerah berhampiran untuk saringan kesihatan. Kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah menyebut Jabatan Kesihatan Negeri kini giat mengesan lebih 5,000 peserta perhimpunan itu susulan laporan International Health Regulations Focal Point Brunei mengesahkan kes positif COVID-19 di negara tersebut mempunyai sejarah perjalanan ke Malaysia. Kes berkenaan dilaporkan mempunyai sejarah menghadiri perhimpunan berkenaan pada 27 Februari hingga 1 Mac 2020. Perhimpunan tabligh itu membabitkan anggaran 10,000 orang dari beberapa buah negara termasuk Malaysia.